Assalamualaikum anak-anak. Okey, saya Cikgu Putri ingin mengajar anak-anak untuk membuat jus lobak merah. Okey. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah gula putih, susu prima sejat, buah ceri, gula manik, aiskrim vanilla, dan yang utama, lobak merah. Seterusnya, Ais Batu. Pertama sekali, potong carrot kecil-kecil macam ini supaya senang untuk dikisar. Kalau takut nak pegang pisau, minta tolong ibu ke, ayah ke, kakak ke yang ada di rumah. Tapi sebelum tu, basuh carrot dan buang kulitnya. Kalau macam cikgu dah buat siap-siap tau. Cikgu buat untuk satu gelas je ni, guna separuh je. Kalau nak guna satu batang carrot pun boleh. Lepas potong, ambil blender, masukkan ke semua carrot yang telah dipotong ke dalam blender. Kemudian, masukkan 2 sudu makan gula dan masukkan air yang secukupnya. Jom kita blender. Kenapa cikgu letak 2 sudu gula? Sebab cikgu nak letak aiskrim nanti. So, tak adalah manis sangat. Tak elok manis-manis. Nanti kena potong kaki. Selesai kita blender, kita akan menghias ikut kreativiti masing-masing. Kalau cikgu, pertama sekali letakkan ais batu. Jangan terlalu banyak ya, nanti terlalu limpah. Kemudian air yang kita blender tadi. Kalau cikgu suka yang kasar-kasar, ala-ala smoothie kita, baru sedap. Seterusnya, masukkan susu cair mengikut sukatan yang diperlukan. Kalau nak guna susu putih pun boleh je, lagi sedap. Kemudian, masukkan aiskrim vanilla 2 atau 3 skop. Jangan letak aiskrim putih lain pula. Nanti tak sedap rasanya. Kemudian, letakkan straw. Kemudian, letakkan gula manik. Dan akhir sekali, letakkan buah ceri. Dah siap pun. Senang kan?
Nampak sedap. Selamat mencuba. Bye.